Dengan ini, majlis dengan penuh bangganya memperkenalkan Yang Berbahagia Tan Sri Jamaluddin Haji Ahmad Damanhuri sebagai penerima Anugerah Fellow Intan 2014. Untuk menyempurnakan penyampaian anugerah, majlis dengan segala hormatnya mempersilakan Yang Berbahagia Tan Sri Dr. Ali Hamzah, Ketua Siusa Negara, untuk menyampaikan Anugerah Fellow Intan 2014 kepada Yang Berbahagia Tan Sri Jamaluddin Haji Ahmad Damanhuri. Dipersilakan. Terima kasih diucapkan kepada Yang Berbahagia Tan Sri Dr. Ali Hamzah. Hadirin yang dihormati sekalian, ucap jasa tertunai sudah. Kini ucap balas pula tunggu dimadah. Untuk itu, majlis dengan segala hormatnya mempersilakan Yang Berbahagia Tan Sri Jamaluddin Haji Ahmad Damanhuri untuk menyampaikan ucap balas penerimaan Fellow Intan yang ke-26. Dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Yang berusaha, pengacara-pengacara majlis, Yang Berbahagia Tan Sri Dr. Ali Hamzah, Ketua Setiausaha Negara, Yang Berbahagia Tan Sri Muhammad Zabidi Zainal, Ketua Pengarah Perkhidmatan Awam, Yang Berbahagia Datuk Seri Zainal Rahim, TKPPA, Yang Berusaha Datuk Dr. Mazlan Yusof, Pengarah Intan, Yang Berbahagia Tan Sri Tan Sri Datuk-Datuk Ketua Setiausaha, ahli-ahli Lembaga Pengurusan Intan yang hormati, para tetamu kehormat, yang saya hormati para graduan Diploma Pengurusan Awam dan Diploma Sains Pengurusan, para ibu bapa dan ahli-ahli keluarga graduan, tuan-tuan dan puan-puan, para hadirin sekalian. Buat permulaannya, sukacita saya melafazkan Alhamdulillahirrabbilalamin, syukur kehadrat Allah Subhanahu Wa Taala kerana memberi kelapangan masa dan kesihatan untuk diri saya menghadiri majlis yang penuh dengan tradisi dan kegemilangan ini, lebih-lebih lagi bagi para graduan yang telah berjaya tamat menghadiri kursus mereka. Saya percaya kegembiraan para graduan hari ini turut dicampuri dengan perasaan teruja kerana amat tinggi mengharapkan kejayaan yang lebih baik serta bermakna pada masa-masa kehadapan. Bagi diri saya, saya turut merasa teruja dan tawaduk kerana penganugerahan Fellow Intan ini adalah di luar jangkaan saya setelah bersara daripada Perkhidmatan Awam hampir 9 tahun. Dengan perasaan rendah diri, saya menerima jua penganugerahan ini dan di sini saya ingin merakamkan setinggi-tinggi penghargaan dan ucapan terima kasih kepada Yang Berbahagia Tan Sri Dr. Ali Hamzah, KSN, Yang Berbahagia Tan Sri Muhammad Zabidi Zainal, KPPA, dan ahli-ahli jawatankuasa pemilih yang sudi menimbang dan memilih saya untuk menerima anugerah Fellow Intan untuk kali ini. Saya turut mengucapkan terima kasih
kepada pengarah Intan yang telah menyampaikan ucap jasa mengenali diri saya sebentar tadi. Penganugerahan Fellow Intan ini tidak harus menenggelami keistimewaan penganugerahan kepada para graduan, khususnya yang mencapai keputusan yang melangkaui batasan kecemerlangan dalam kursus pengurusan awam, dan juga mereka yang berjaya cemerlang di dalam kursus diploma sains pengurusan. Justru itu, saya secara pribadi mengucapkan setinggi-tinggi takniah kepada graduan yang berkenaan. Saya pasti bahawa para graduan menyedari bahawa ini hanya merupakan detik permulaan kepada liku-liku perjalanan yang jauh dalam perkhidmatan bagi mereka yang memilih untuk terus kekal dalam perkhidmatan pegawai tadbir dan diplomatik, dan tidak bagi mereka yang hanya menjadikan perkhidmatan awam sebagai batu loncatan kepada kerjaya yang lain. Kecemerlangan dalam kursus ini tidak semestinya boleh menjamin kejayaan di masa hadapan jika tidak diurus dan digarap secara berterusan dengan iltizam, penuh tekad dan keazaman untuk bekerja kuat serta memberi sumbangan yang bermakna dan berkesan. Selepas ini, para graduan akan kembali semula bertugas di jabatan kementerian atau organisasi, dan ada kalanya di jabatan atau kementerian yang lain daripada dahulu serta persekitaran yang amat berbeza. Lagi pula, pihak pengurusan sudah pasti mengharapkan kelainan daripada saudari-saudari yang telah dibekalkan ilmu daripada 6 bulan berkursus. Semua pegawai PTD melalui proses yang sama, termasuk diri saya, walaupun tempoh masanya lebih singkat dan mungkin modul pembelajaran berbeza mengikut keadaan semasa. Tetapi asasnya tetap sama sebagai pelengkap untuk menghadapi cabaran dalam perkhidmatan. Namun demikian, tiada sesiapa antara kita yang harus menganggap kursus diploma ini sudah memadai dan tidak perlu lagi kursus atau latihan lanjutan. Para hadirin yang saya hormati, saya berkhidmat dalam perkhidmatan awam sebagai pegawai PTD selama 34 tahun bermula bulan April 1971. Saya ditakdirkan Allah Subhanahu Wa Taala ditempatkan di pelbagai sektor perkhidmatan tanpa sekalipun bantahan daripada diri saya maupun keluarga saya. Saya bermula di sektor keselamatan, dan setelah agak selesa dengan kerja serta persekitaran ketika itu, tiba-tiba sahaja saya ditukarkan ke sektor yang berlainan sama sekali dengan pengalaman saya ketika itu, iaitu ke sektor sosial kesihatan. Agak aneh juga, penempatan ini adalah di jabatan di mana saya seorang sahaja pegawai PTD, yang lain adalah pegawai profesional ataupun separa profesional. Tetapi saya berani nyatakan bahawa di penempatan inilah yang saya banyak sekali menimba ilmu tentang perkhidmatan di sektor awam dan didedahkan dalam berbagai cabaran kerja yang mengajar saya untuk menghadapi pelbagai dugaan selepas itu. Saya pernah juga diberi peluang menerajui pentadbiran negeri di 2 buah negeri yang sangat berbeza cara pentadbirannya antara satu sama lain, iaitu di negeri Perlis dan di Pulau Pinang. Kedua-dua penempatan ini juga di luar jangkaan saya serta berlainan sekali dengan pendedahan sebelum ini.
Namun, ianya merupakan latihan ke arah memantapkan lagi aspek kepimpinan dalam diri saya. Saya menghuraikan semua ini bukan bermaksud untuk bermegah-megah, tetapi untuk berkongsi dengan para graduan bahawa ketentuan kita dalam perkhidmatan bukanlah hak mutlak kita, tetapi adalah ditentukan oleh pihak pengurusan atasan yang lebih arif memastikan laluan kita dalam perkhidmatan. Saya ingin menasihatkan supaya jangan sekali-kali memilih penempatan seolah-olah kita lebih arif dari pihak pengurusan. Ini akan hanya merunsingkan diri serta menghilangkan fokus atau tumpuan kita terhadap sumbangan yang boleh diberi. Sudah pasti ada hikmah di sesuatu penempatan itu, dan siapa boleh memastikan perjalanan kerja serta perkhidmatan di masa hadapan. Harus diingat bahawa dalam menghadapi peristiwa-peristiwa luar jangka, unprecedented events atau isu-isu yang rumit dalam perkhidmatan awam, besar kemungkinan seseorang penjawat awam itu tidak mendapati sebarang garis panduan, tiada pekeliling maupun presiden atau konvensyen untuk memandu beliau ke arah mendepani peristiwa atau isu tersebut, malah lebih sukar untuk mengatasinya. Dalam keadaan ini, apa yang ada pada seseorang penjawat awam itu adalah menggunakan kebijaksanaannya serta pengalaman, common sense dan juga acquired competency serta pengetahuan kerja untuk mencari penyelesaian terbaik kepada masalah tersebut. Oleh demikian, seseorang yang mempunyai pendedahan di pelbagai sektor, saya yakin akan mempunyai kelebihan dalam aspek ini. Begitu juga bagi seseorang yang sudah diberi pendedahan yang lama dalam sesuatu aspek, sehingga kepakarannya dalam bidang tersebut diiktiraf serta terselah. Dalam sektor awam, faktor perubahan dan pembaharuan adalah fakta yang tidak dapat tidak mesti wujud. Namun perlu diingat bahawa change alone does not guarantee betterment or improvement. But for betterment and improvement, change is necessary and a prerequisite. Oleh itu, cabaran bagi seseorang penjawat awam, khususnya pegawai PTD, ialah bagaimana menjadikan perubahan atau pembaharuan itu bermakna dan berkesan demi menjamin kecemerlangan dirinya dan keberkesanan sumbangannya kepada organisasi. Pada tahun pertama saya menjadi KPPA, kerajaan telah memutuskan supaya membuat perubahan dan pembaharuan kepada sistem saraan baru SSP yang ketika itu sudah digunapakai selama tempoh lebih daripada 10 tahun. JPA ketika itu diberi masa hanya 10 bulan untuk menghasilkan satu pakej saraan perkhidmatan awam yang baru. Walaupun mempunyai sedikit pengalaman terlibat di dalam penggubalan SSB, saya sedari serta insaf tugas kali ini berlipat ganda lebih rumit, kerana kali ini kejayaan atau kegagalan adalah tanggungjawab saya selaku KPPA. Option untuk gagal tidak wujud ketika itu, dan tempoh masa adalah satu lagi constraint yang sangat besar. Ekspektasi segenap lapis pegawai awam, khususnya pihak kesatuan sekerja, juga sangat besar. Memandangkan desakan untuk kerajaan mengkaji semula SSB turut juga memuncak. Saya turut sedari bahawa tugas serta tanggungjawab ini tidak mungkin dikendalikan secara berseorangan atau dalam kumpulan kecil serta terbatas.
Justru itu, saya mengambil keputusan mengembelengkan keseluruhan tenaga dan kepakaran yang ada di JPA untuk secara bersama menggalas tugas serta tanggungjawab ini. Bagi saya, soal ownership kepada tanggungjawab ini mesti dipikul bersama dan difahami keseluruhan penjawat di JPA. This cooperative effort is crucial and must be understood from the very beginning. This was critically disseminated during one of the monthly gathering of JPA staff and thus created a lot of excitement. To me, the process of buying in everyone in JPA would determine the success or failure of this enormous task. Alhamdulillah, boleh dikatakan semua di JPA ketika itu bersetuju menggalas tugas penting ini dan saya amat berbangga dengan penglibatan ini khususnya daripada pegawai-pegawai yang mempunyai kepakaran luar jangka dalam menggubal pakej saraan. Pengarah-pengarah di semua bahagian memainkan peranan yang aktif serta memberi input dan sumbangan yang bermakna. Boleh dikatakan tugas saya menjadi lebih mudah dan hasilnya boleh dilihat dengan terbentuknya sistem saraan Malaysia yang diterima oleh kerajaan dan mendapat pengiktirafan Kesatuan Sekerja Sektor Awam ketika itu. This cooperative effort and total commitment of staff of JPA at all levels were replicated again in months after that when JPA was adjudged the winner of the PM's Quality Award, being the first central agency among in the government. Again, I felt humbled by this gracious honor, and the staff at JPA were proud of this achievement. So they should be, and they deserve the accolade. Para hadirin yang saya hormati, apakah tujuan saya memaklumkan perkara-perkara yang telah pun berlalu dan mungkin tidak lagi signifikan pada masa kini. Namun bagi saya, ada pengajaran dan iktibar yang boleh dijadikan teladan, panduan dan sempadan. Antara perkara-perkara yang tetap terpahat dalam pengajaran bagi saya ialah there must be clarity of task and determine the required time frame of the task. There should be set objectives and goals for the task. And on top of that, you have to galvanize every available manpower and resources to its optimum. The buying in to ensure conviction and commitment to task from all in the organization. And on top of that, you have to create a working environment which facilitates cooperative effort. And finally, there must be intensity and focus to the task at hand. Dalam persekitaran masa kini, di mana cabaran serta persaingan bertambah hebat berbanding dengan masa lalu, pegawai dalam sektor awam mesti cepat menyedari hakikat ini. PTD officers particularly must come to terms to this rapid, ever-changing needs in order to stay relevant. Initiatives must be allowed to nurture and grow so that the service will move forward and not ever allowed to stay stagnant and comfortable. Every officer must be given the chance and provide opportunities to contribute significantly, no matter how small it is. What is it that can make you noticeable and taken seriously? Definitely, is your character, your personality, your intelligence, humility, your passion, and a lot of other things that make you stay competitive and different from the ordinary. PTD officers cannot remain in their comfort zone and let others create an impact, and PTD officers become mere followers. There must be courage
and resilience in every individual in PTD to seek improvement and enhance his or her competency to a level beyond the ordinary and able to institute major changes to mindset and attitude. The public nowadays are less forgiving to lackadaisical public service. For most, service par excellence must be assured and guaranteed. Failure in excellent delivery service is not an option. In the quest for excellence, performance and results are the bottom line. Therefore, the culture of excellence must be imbued in the beginning of one service and not after some years. Para hadirin yang saya hormati, saya ingin menyentuh satu lagi nilai atau sikap yang sangat dekat dengan hati saya, yaitu tawaduk atau humility. Setengah orang menganggap sifat tawaduk atau humility ini adalah satu kelemahan yang tidak seharusnya ditonjolkan. Namun demikian, pada hemat saya, tawaduk adalah satu sifat yang mulia, lebih-lebih lagi bagi penjawat awam yang mempunyai kedudukan istimewa dalam masyarakat. Tawaduk boleh menjadi kekuatan yang terpuji apabila penjawat awam berurusan secara langsung dengan anggota-anggota masyarakat atau apabila seseorang penjawat awam yang berkedudukan tinggi berurusan dengan subordinatnya. Ianya boleh menjadi faktor penentu untuk meyakinkan tentang hujah atau pandangan seseorang itu. Tawaduk adalah rendah diri tanpa menghinakan diri. Seseorang yang bersifat rendah diri jitu tidak melihat dirinya memiliki nilai lebih daripada orang lain. Dalam konteks penjawat awam, khususnya pelantikan sebagai pegawai PTD, sudah pun diberi kedudukan keistimewaan. Namun, seseorang itu tidak sepatutnya merasai keistimewaan ini di satu tahap yang lebih daripada anggota masyarakat yang memerlukan perkhidmatan daripadanya. Seharusnya, pegawai PTD mesti bersikap rendah diri serta empati terhadap mereka yang memerlukan khidmat jasanya pada setiap kali urusan melaluinya. Pada hemah dan pengalaman saya, hanya dengan cara ini seseorang penjawat awam akan dihormati dan disegani. Dalam Islam, orang yang bersikap tawaduk adalah orang yang sentiasa menyedari bahawa semua kenikmatan dan keistimewaan yang didapatinya adalah bersumber daripada Allah Subhanahu Wa Taala dan tidak langsung tersentuh di hatinya kesombongan atau merasa lebih daripada orang lain. Tidak merasa bangga dengan potensi serta prestasi yang sudah dicapainya. Ia tetap memelihara keikhlasan amalan serta perkhidmatannya kerana Allah Ta'ala. Dan pada pengamatan saya, seseorang yang mengamal sifat rendah diri atau tawaduk atau humility sentiasa tenang, sederhana dan sungguh-sungguh menjauhi perbuatan takabur yang selalu inginkan pengiktirafan atas apa sahaja sumbangannya. Saya ingin mengajak para graduan serta mengingati diri saya supaya terus menerus mengamalkan sifat rendah diri ini tanpa menghinakan diri. Apakala para graduan berpeluang meningkat kepada kedudukan dan posisi yang lebih tinggi pada masa hadapan, berurusanlah dengan semua yang memerlukan perkhidmatan dengan hormat, tawaduk, empathy dan memenuhi keperluan mereka sedaya yang mungkin dengan bersikap berendah diri. InsyaAllah, semua usaha yang dilaksanakan secara ini mendapat rahmat serta keberkatan Allah Subhanahu Wa Taala. Para hadirin yang dihormati, buat penutupnya, saya izinkan saya menyampaikan penghargaan tertinggi kepada beberapa personaliti
yang telah banyak menyokong dan mempengaruhi perjalanan hidup saya sehingga masa kini. I'm most sincerely and eternally grateful to my late wife, Hazlin Binti Abdul Karim, who has been a bedrock of strength throughout our close to 40 years of being together. She had been through with me throughout the trials and tribulations of my whole career in public service and beyond until her sudden demise in March 2013. It was a continuous and unwavering support, encouragement, advice, and sacrifices that provided for me the strength, energy, and tenacity to endure the many complexities in the public service. She was indeed a tower of strength and inspiration for me throughout my career. May Allah subhanahu wa ta'ala grant her soul utmost blessings and reward. I would also like to extend my appreciation to my four children for their understanding and respect for their parents, as well as being forgiving for the lack of parenting by me particularly, since I have left most of this task to my beloved wife. Only now do I try to make amends for the many of my shortcomings to the children. As for my beloved parents, I must compliment them for having the courage and intuition to send an 8-year-old child to a boarding school, although knowing that the child couldn't even take care of his basic personal requirement. Nevertheless, I will always be grateful for that opportunity, for I grew up to be more independent and able to get the best of education at that time in one of the prestigious schools in the country. Of course, in relation to that, I must also say a big thank you to all my teachers and friends in MCKK for not only their friendship, but also the excellent support system they provided during my 11 years in MCKK. Finally, my gratitude and appreciation to all my colleagues, officers, and support staff who had passed by me during more than 34 years in the government service, plus an additional 5.5 years in the Public Service Commission. They have always provided me the utmost respect and unrelentless support in discharging the responsibility entrusted upon the organization we were together. Sekali lagi kepada para graduan, saya mengucapkan setinggi-tinggi takniah selamat maju jaya dalam kerjaya masing-masing. Dan terima kasih sekali lagi yang tak terhingga kepada Yang Berbahagia Tan Sri Dr. Ali Hamzah, KSN, Tan Sri Muhammad Sabidi Zainal, KPPA, dan semua yang telah bersetuju menimbang saya menerima anugerah Fellow Intern ini. Sekian, terima kasih. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Majlis merakamkan setinggi-tinggi tahniah dan ucapan ribuan terima kasih kepada Yang Berbahagia Tan Sri Jamaluddin Haji Ahmad Damanhuri di atas penganugerahan Fellow Intan dan ucap balas itu tadi. Sesungguhnya jasa bakti Yang Berbahagia Tan Sri kepada Intan khususnya dan perkhidmatan awam amnya akan sentiasa dikenang dan disanjung tinggi. Semoga penganugerahan Yang Berbahagia Tan Sri Jamaluddin Haji Ahmad Damanhuri sebagai Fellow Intan yang ke-26 akan menyemarakkan lagi agenda pembaharuan yang dibawa di Intan ketika ini.